Indonesia adalah sebuah negara yang miskin. Rakyatnya juga tidak ramah. Itu adalah antara info-info yang dikeluarkan oleh media-media asing. Yang mana info-infonya langsung tidak betul, guys. Kita sebagai netizen tidak boleh percaya terus kepada info-info daripada media-media yang tidak dapat dipercayai. Hai, Assalamualaikum guys, and welcome back to my YouTube channel Pemersatu Masa Anda. Syukur Alhamdulillah masih lagi diberikan kesempatan untuk kita berjumpa lagi di channel ini, guys. Jadi seperti biasa, sebelum aku mulakan reaction video, aku akan sentiasa mendoakan pada semua yang sedang menonton, semoga kalian semua berada dalam keadaan sehat, dipermudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki dan dipanjangkan umur, guys. Amin ya rabbal alamin. Okey guys, pada video kali ini aku akan membuat reaction untuk video yang bertajuk Polar Fikir Orang Indonesia dan Malaysia Berbeza. Nak tahu apa maksud dia? Jadi sama-sama kita saksikan video reaction ini. Okey guys, sebelum aku mulakan reaction video ini adalah daripada YouTube channel Zainal Abidin Tahir. Jadi kepada kalian semua boleh support channel ini dengan cara subscribe channel ini, guys. Okey, kita mulakan dari kiraan 3, 2 dan 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar semuanya? Diharap semuanya dalam keadaan sihat walafiat. Kita harus positif dalam berfikiran dan menghadapi masa-masa depan yang tidak menentu. Betul. Pola fikir manusia, kita harus berfikiran positif. Okey guys, jangan terus percaya. Alright. Jadi kita dengarkan. Unik ya sebenarnya manusia ni. Kita sebagai manusia ni unik. Dalam pada kita menerima informasi atau maklumat lah. Kita selalunya kita sendirilah bias. Kita sendiri bias. Sebab kita suka dengar daripada benda yang kita suka. Jadi berita tentang apa-apa sajalah. Saya kata kalau kita nak cari keburukan satu negara kan, kita pasti cari informasi tentang keburukan negara itu dan kita akan dapat banyak. Betul juga. Kalau kita nak cari informasi tentang kebaikan negara itu pun banyak, mungkin lebih banyak. Betul. Jadi caranya adalah macam mana kita nak menangkapi satu berita itu kan. Kalau kita mandang dari sudut negatif, kita akan dapat banyak. Thumbnail kita dalam video yang kita tonton tu penuh dengan berita-berita negatif. Jadi manusia ni memang begitu. Itulah dimanfaatkan oleh media untuk untuk membagi berita. Jadi kalau mereka ni yang memainkan peranan negatif, guys, maka kita akan dapat banyak informasi yang negatif. Tapi macam kalau kita nak cari yang positif, maka kita akan dapat banyak berita yang positif. Dan saya memang dari dulu tentang apa berita pun saya akan selidik dari 3 sudut. Satu di sudut negara, satu ni di sudut negara yang dituju, dan informasi daripada media-media yang neutral. Tapi tak banyak media yang neutral. Memang betul. Tak banyak. Media yang neutral ni mungkin dalam 5% ya daripada seluruh media-media yang kita cari ya. Susah nak cari media yang mengeluarkan berita yang benar ya. Kalau tak dapat, saya akan cari daripada content creator di negara masing-masing. Oh, betul macam juga tu. Tentang Syria, saya dapat 2 vlog YouTube yang berpihak pada Bashar al-Assad. Jadi tentang Korea Utara, saya dapat media daripada turis-turis yang datang dari China yang pergi ke Korea ini Utara contoh dan memberitakan berita-berita yang kita tidak akan jumpa di media arus perdana. Jadi kita dapat imbangan lah, berita tentang Korea Utara, tentang Libya, tentang Rusia, tentang China. Itulah kita kena dapat berita daripada puncanya. Sama juga kalau kita cerita tentang keadaan di Indonesia kan. Kalau kita di Malaysia ni, kita akan jumpa jutaan, 1 juta lebih, 2 juta. Kalau yang aktif keluar masuk di Malaysia ni sekarang dah kurang lah. Mungkin yang banyak tu yang menetap lama boleh di nampak sini, perubahan 5 tahun, 10 tahun. Sudah tentu punya jaringan yang kuat di sini kan. Punya pekerjaan, dia tidak perlu nak balik ke Indonesia sebab pekerjaan sudah terjamin di Malaysia. Betul. Kan. Jadi yang aktif keluar masuk mungkin dalam rekrutmen yang baru ni memang tak banyak. Selepas pembukaan ni kalau dapat berita daripada Indonesia tu mungkin dalam 25,000 orang lah. Jadi yang jumlah
Yang ada di Malaysia ni ada akumulasi daripada orang yang menjadi penduduk tetap, orang yang dapat citizenship di Malaysia, di mana sudah berkahwin dengan orang Malaysia selama lebih daripada 20 tahun. Yang menjadi warga negara lah. Okey. Jadi jumlah tu ratusan ribu jugalah. Oh, ramai Jadi ada yang tinggal lama kan. Jadi orang-orang yang datang sini kebanyakan tu, kalau saya perhatikan kebanyakan daripada Madura. Kalau daripada Madura, saya faham sebab saya sudah 2 kali ke Pulau Madura kan. Saya faham. Oh. Di mana tanah di Madura tu terima hujan hanya 4-5 bulan setahun lah. Lebihnya kering. Jadi separuh daripada tahun di Madura tu kering. Maka kalau ada sawah padi yang cukup banyak di Madura, sawah tu kering. Sawah tu kering. Dan adalah pompa-pompa yang dibagi oleh Dinas Pertanian kan. Tapi harus bayar. Dia adalah kalau nak dapatkan air, dia harus bayar. Jadi maka banyaklah orang-orang Madura ni merantau. Boleh katakan tiap kampung di Madura ni banyak orang merantau. Dia merantau tu bukan makna dia merantau ke Malaysia saja. Dia merantau ke negara Arab, dia merantau ke lain-lain tempat di seluruh Indonesia lah. Good info. Malah kalau kita nak cari orang Madura, di Medan pun banyak orang Madura, di Siak pun banyak orang Madura, di Pekanbaru pun banyak, termasuklah di Malaysia. Jadi kalau kita dengar cerita orang Madura ni, yang di zaman dulu lah banyak yang tidak bersekolah, tidak punya formal education. Jadi maklumlah, kalau saya pernah jumpa seorang orang Madura yang mengata dia itu orang Indon. Dia mengatakan lagi, saya Indon Pak. Indon kan, itu biasalah orang-orang Indonesia di sini kan. Jadi kalau Surabaya di mana? Surabaya. Oh, Surabaya lain Pak. Itu di Jawa. Kita Indon lain Pak. Oh, macam tu Jadi dia menceritakan yang Indonesia tu adalah Madura. Madura tu Indonesia. Selalunya memang keadaan di Madura tu memang tidak banyak pekerjaan. Sulit bertani, maka banyak yang merantau. Tapi satu yang saya perhatikan di Madura kan, banyak kayu jati. Banyak kayu jati. Semasa itulah, 10 tahun dulu lah. Sangat-sangat berharga kayu jati masa tu. Masa Gunduri Kenara, kayu jati tu dia buat bahan bakar. Kayu yang harga mahal, dia buat jadi bahan bakar. Wah, serius lah. Kayu jati ni, kalau yang kecil tu kita boleh buat apa, kaki meja. Betul. Kaki kerusi. Jadi kayu yang kuat. Jadi penggunaannya sebab itulah kayu jati ni mahal guys. 90%. Jadi satu kayu yang cukup berharga lah. Tapi semasa tu orang Madura tidak tahu macam mana nak uruskan kayu jati. Jadi daripada dia tembang kayunya yang ada di keliling rumahnya, dia merantau. Jadi tidak jadikan kayu jati itu sebagai modal. Itulah cara pemikiran kita yang sebenar. Manusia ni unik yang sebenar. Dia akan berfikir dengan apa yang dia nak cari, informasi apa yang dia nak cari. Misal kata dia pendukung Anwar Ibrahim, dia akan cari segalanya positif tentang Anwar Ibrahim. Betul. Tapi bagi orang yang memang benci Anwar Ibrahim, dia akan cari segala informasi tentang keburukan Anwar Ibrahim. Ya, yang tak suka itu memang negatif lah. Susah kita nak satukan orang, susah kita nak dapatkan satu pendapat. Sebab cara kita fikir ni, cara kita berfikir ni berbeza. Jadi informasi dalam media tu berbagai-bagai. Ada informasi sesuai dengan kehendak kita dan kita lebih pro ke situ. Ada informasi yang kita tidak senangi. Jadi kalau orang sudah berpandangan negatif tentang sesuatu, dia akan cari berita tentang negatifnya. Dia tidak akan cari yang positifnya. Jadi saran saya, kalau kita nak tahu tentang Kelantan, pergi ke Kelantan. Jangan dengar daripada berita. Betul juga tu. Kalau kita nak pergi tahu tentang Thailand, pergi ke Thailand. Jadi tahu kehidupan di sana. Sikit sebanyaklah kita tahu. Kita mudah faham. Dan kita bergaul dengan dia. Itulah kalau kita nak tahu sesuatu tentang, misal kata kita nak tahu tentang Iran, kita kalau boleh pergi ke Iran. Luangkan masa seminggu di Iran, baru kita faham apa itu Iran. Jadi kalau kita baca pada media, terserah pada pemilik media itu sendiri, apa cerita yang dia nak buat. Betul juga. Itulah bagi saya,
Cara pemikiran saya memang agak berbeza sebab saya seringnya menongkar arus. Saya melawan arus. Kalau saya dapat berita tu, saya akan cari berita alternatif daripada 3 sudut atau 4 sudut. Bagi kita tahu kebenaran atau sama ada berita itu benar atau salah. Itulah sedikit sebanyak pandangan daripada saya tentang pemberitaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, so itulah dia pola fikir orang Indonesia dan Malaysia ni berbeza. Betul juga tu apa yang diperkatakan oleh Pakcik Zainal Abidin Tahir. Okay guys, actually video yang aku reaction ni hanyalah bukan video penuh. Kalau kalian nak nonton video penuh, boleh terus ke YouTube channel Zainal Abidin Tahir yang linknya akan aku sediakan di ruangan description. Di sana ada video penuhnya. Pakcik Zainal Abidin Tahir ni guys, dia ni memang berpengetahuan luas tentang Indonesia kerana dia memang dah banyak kali dah pergi Indonesia. Okay guys, info tentang Indonesia semuanya dia tahu. Kalau kalian tak percaya, boleh terus ke YouTube channel Zainal Abidin Tahir. Okay guys, mengikut dalam video ni, pola fikir orang Indonesia Malaysia berbeza. Kadang-kadang ni media-media asing yang menyebabkan kita ni bertelagah, bergaduh sesama sendiri. Kita terlalu percaya kepada media-media asing yang menyediakan video-video ataupun info-info yang tak tepat guys. Itulah niat mereka. Kadang-kadang media dalam negara sendiri pun ada juga. Itulah yang aku tak faham tu kan. Mengikut kata daripada Pakcik Zainal Abidin, Pakcik ni memang cocok lah. Dia ni boleh diberi gelaran ataupun nama Profesor Ilmu. Betul tak? Info-info yang diberikan tu semua betul. Dia ni Pakcik ni seorang yang belajar dan meneliti tentang sejarah dan pelbagai lagi guys. Okey, jadi memang terbaiklah beliau boleh tahu segala-galanya. Okey, jadi seperti mana guys dalam video ni, ini semua adalah info yang bagus untuk kita supaya kalau contohlah okey, mungkin ada segelintir netizen Malaysia, okey, segelintir yang tak suka dengan Indonesia kerana apa yang mereka lihat di video-video di YouTube ataupun di medsos yang lain. Jadi sebab itulah aku katakan betul apa yang Pakcik Zainal Abidin ni cakap. Kita kena fikir secara positif. Okey, kalau betul-betul kita nak tahu ada rezeki, pergi ke Indonesia, lihat sendiri dengan mata kepala sendiri. Betul ke Indonesia tu sebuah negara miskin? Betul ke rakyat Indonesia ni tak mesra, tak baik? Betul ke ataupun tidak? Pergi sendiri ke Indonesia, baru anda tahu. Macam saya dah tahu. Saya dah beberapa kali dah saya pergi ke Indonesia, dan macam Pakcik Zainal ni pun dah tahu sebab beliau pun dah beberapa kali pergi ke Indonesia. Kalau anda nak tahu ada rezeki, pergi ke Indonesia. Okey, pergi ke Indonesia ni modal dia tak banyak pun. Bukannya macam kita nak pergi ke Europe yang modalnya lebih banyak. Tak ada alasan untuk anda mempercayai bulat-bulat tentang apa yang media asing ni perkatakan tentang perkara-perkara negatif tentang Indonesia ataupun negara-negara yang lain. Okey guys, jadi aku rasa sampai di sini saja video aku kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di video aku akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.